Terima kasih Tuan Jeneral Putera atas peluang yang diberikan untuk membahaskan rang undang-undang kewangan awam dan tanggungjawab fiskal. Tuan Jeneral Putera saya bangun. Bangun untuk menyokong rang undang-undang ini yang memang tepat pada masa ini dan membuktikan komitmen kerajaan perpaduan menunaikan janji kepada rakyat untuk menjalankan reformasi institusi demi mengawal hutang Kerajaan Persekutuan tidak dibenarkan naik melambung tinggi akibat sikap boros atau penyelewengan dan juga demi menegakkan kehuluhuran perlembagaan persekutuan. Ia juga mencerminkan kesediaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyerahkan kuasa kepada parlimen, kuasa menteri kewangan kepada parlimen agar menjalankan reformasi institusi ini. Bahawa keunggulan parlimen tetap didokong dan dibela. Ini adalah penting kerana usaha untuk memperkenalkan rang undang-undang kewangan awam dan tanggungjawab fiskal mula pada 2018 semasa kerajaan berubah pada masa itu dan dirancang tapi malangnya apabila kerajaan Pakatan Harapan masa itu tumbang digantikan dengan kerajaan yang baru. Uh, usaha ini nampaknya ketinggalan dan tidak uh, tidak diusahakan. Uh, Sehingga bila berlaku dia pandemik Covid sebanyak 530 bilion dibelanjakan sampai yang amat berhormat Perdana Menteri pada masa itu sebut kerajaan sudah tiada wang lagi. Sungguh pun begitu banyak wang dibelanjakan tetapi rakyat tidak menikmatinya sampai perlu kibar bendera putih. Kita masih ingat masa susah di bawah kerajaan masa itu. Dan itulah saya rasa menunjukkan betapa penting kita ada ruang undang-undang sebegini. Supaya sekiranya ada kerajaan yang tidak bertanggungjawab seperti ini, mereka tidak boleh membuat kerajaan bankrupt kerana sikap tidak bertanggungjawab mereka ini kita kena berhati-hati. Kerana kalau tidak ada beberapa cadangan yang dilontarkan oleh mereka. Kita masih ingat seorang pemimpin kerajaan dulu masa itu mencadangkan. Kalau kerajaan tak ada wang pada masa itu tak apa. Kita boleh cetak wang untuk bagi sama rakyat. Kalau buat cadangan macam itu, habislah, hancurlah, lingkuplah sistem kewangan dan ekonomi negara. Itulah sebabnya rakyat buat keputusan betul. Tolak sama kerajaan yang tak guna itu. Pilih kerajaan perpaduan. Bagang, bagang. Bagang kena namakan supaya orang tersebut boleh menafikan. Jadi saya saya Ya, saya bahkan. namakan. Terima kasih yang buat Masih Mas. Kerana minta saya namakan. Yang saya menamakan ialah jiran anda yang berumat macam. Beliau yang sebutkan cetak wang untuk bagi sama rakyat kalau kerajaan tak ada wang. Boleh tanya dia besok. Coba ya, ada sikit soalan. Boleh. Ketika baik, baik, baik. oh ya, yang boleh saya tanya. Saya nak tanya, saya, maaf, saya, bagi, saya, tak nasional, tak saya, saya juga. 30 saat Saya juga nak minta Adakah saya kerajaan perikatan nasional jadi kerajaan harga beras saya, melambung saya, saya macam mana yang berlaku sekarang? Saya dalam tak bagi, duduk. Teruskan makan. Ya, terima kasih tuan yang betul. Rang undang-undang ini penting juga supaya kita boleh pastikan skandal-skandal yang berlaku sebelum ini seperti 1MDB tidak dibenarkan berulang lagi. Dan di antara yang dicanangkan ialah untuk memastikan apabila ada jaminan, jaminan yang dikeluarkan oleh kerajaan mestilah dilaporkan secara telus. Dan nah, saya nak tunjukkan di sini kalau boleh. Sebarang jaminan yang diberikan oleh kerajaan termasuk surat sokongan. Bolehkah laporkan secara umum kita nak tahu kerajaan berikan kepada siapa. Dan juga yang diberikan surat jaminan ataupun sokongan ini, mereka mesti buat penyata kewangan secara berkala kepada parlimen supaya kita tahu apakah prestasi kewangan mereka. Pada masa yang sama, Tuan Yang Pengerusi saya juga ingin meminta bahawa objektif fiskal yang ditetapkan memang ia bercita tinggi dan amat berani. Tasya betul. So, seperti perbelanjaan pembangunan tahunan DE mesti lebih 3% daripada KDNK. Baki fiskal, ini yang saya bimbang sikit. Baki fiskal tak boleh tak boleh lebih 3%. Mesti kurang ada sama dengan 3%. Kalau kita perlu ada defisit spending, macam mana? Saya sungguh pun kita tahu perlu ada Keynesian economics. Apabila keadaan mendesak, kita harap boleh ada kelonggaran. Dan saya menimbulkan kebimbangan ini. Kerana sekiranya semua sasaran ini ditetapkan, apakah objektif fiskal sasarannya ditetapkan. Dan kita tidak boleh mencapainya. Ia ya, akan digunakan sebagai ukuran oleh rating agency Oleh rating agency untuk menimbang semula Kita punya credit outlook Oleh sebab itu saya harap perkara ini boleh mungkin Dilihat semula Supaya apabila kita tak boleh mencapainya Ya memang di bawah 20, fasal 26 Boleh dibenarkan penyimpangan sementara Dan buat laporan ke parlimen Itu baik ...itu menunjukkan accountability dan ketulusannya... ...seperti yang disebutkan oleh Yang Mohamad Timbalan Menteri. Tapi yang penting ialah kita bimbang... ...apakah reaksi daripada rating agency. Sekiranya, tadi yang betul... ...kita tak boleh mencapai objektif fiskal ini. Okey, so, landing. Ya, landing. Okay. ya masih. Jadi, so, saya itu saya harap... ...bahawa perkara ini diberikan pertimbangan... ...supaya sekiranya ada apa-apa... ...apa ini itu keadaan khusus kita boleh berikan penjelasan yang sewajarnya. Kerana kalau kita berani nak bercerita tinggi, targetnya terlalu tinggi. Ya, akhirnya mungkin kita makan diri. Oleh sebab itu, saya hendak menyatakan sokongan penuh kepada uh, rang undang-undang ini. Dan juga dengan keyakinan dengan rang undang-undang ini, kita dapat menghindarkan berlakunya skandal-skandal besar seperti 1NDB, dan juga Jana Wibawa dan akhirnya saya harap bolehkah kita masukkan dalam rang undang-undang ini keperluan kita mesti adakan tender terbuka kalau tak ada tender terbuka maka ia mungkin menjadi sesuatu yang boleh menyimpang daripada usaha untuk mencapai fiscal responsibility dengan izin okay. so please include The requirement of open tenders in this. Thank you very much. Terima kasih. Baik, terima kasih. Terima kasih.